blue. Pink. Purple. Yellow. Pink. Purple. Green. Blue. Purple. Pink. Yellow. Purple. Pink. Blue. Green. Purple. Purple. Yellow. Pink. Blue. Red. Red. One. Green. Two. Yellow. Three. Blue. Four. Pink. Five. Purple. Six. Red. One. Green. Two. Yellow. Three.
blue. 4. Pink. 5. Purple. 6. Pink. Purple. Yellow. Pink. Purple. Green. Blue. Purple. Pink. Yellow. Purple. Pink. Blue. Green. Purple. Purple. Yellow. Pink. Blue. Red. Red. 1. Green. 2. Yellow. 3. Blue. 4. Pink. 5. Purple. 6.
Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Magenta. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Magenta. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Magenta. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Red. Brown. Olive. Lime. Cyan. Teal. Pink. Red. Brown. Olive. Lime. Cyan. Teal. Pink. Teal. Cyan. Lime. Olive. Brown. Red. Pink. Teal. Cyan. Lime. Olive. Brown. Red. Red. Taxi. Yellow. Scooter. Orange. Thank you.
truck. Green. Bicycle. Blue. Ambulance. Purple. Fire truck. Pink. Police cruiser. Yellow. Red. Green. Blue. Pink. Purple.
yellow. Red. Green. Blue. Pink. Purple. Yellow. Red. Orange. Green. Blue. Pink. Purple. Yellow. Red. Orange. Green. Blue. Pink. Purple. Yellow.
Red. Orange. Green. Blue. Pink. Purple. Yellow. Red. Orange. Green. Blue. Pink. Purple. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Magenta. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Magenta. Red. Brown. Olive. Lime. Cyan. Teal. Pink. Red. Brown. Olive. Lime. Cyan. Teal. Pink. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red.
magenta. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Magenta. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Magenta. Red. Brown. Olive. Lime. Cyan. Teal. Pink. Red. Brown. Olive. Lime. Cyan. Teal. Pink. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Magenta. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Red.
Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. Red. Green. Yellow.
Cyan. Pink. Purple. Yellow. Green. Red. Cyan. Pink. Purple. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Magenta. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Magenta. Magenta. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Purple. Purple. Armchair. Green. Green. Couch. Pink.
pink. Coffee table. Black. Black. Fireplace. Cyan. Cyan. Shelf. Purple. Armchair. Green. Couch. Pink. Coffee table. Black. Fireplace. Cyan. Shelf. Green. Yellow. Red. Pink. Purple.
Orange. Olive. Pink. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. Green. Red. Yellow. Purple.
Black. Olive. Pink. Orange. Blue. Brown. Black. Purple. Yellow. Red. Green.